banyak digunakan dalam analisis tuan-tuan dan puan-puan pada hari ini dan esok. So, untuk yang pertama, kita akan menganalisis IV dalam bentuk data nominal. Cara dia, tuan-tuan dan puan-puan, klik analyze, pergi kepada descriptive. Analyze descriptive, dan di sebelah kanan descriptive itu ada frequency. Klikkan frequency itu. Analyze descriptive frequencies. Dah? Klikkan. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan akan memasukkan data nominal. Saya ulang. Data nominal sahaja di dalam anda punya variable list. Cara dia, anda boleh seret, anda boleh masukkan dengan arah, ataupun anda boleh select banyak-banyak terus. Dalam yang ini, contoh produk ni, saya tak nak ambil produk-produk ni. Tapi kalau awak nak ambil, boleh. Boleh, silakan. Anda boleh ambil. Buy product pun boleh. Buy total product pun boleh. Faham maksud saya total product? Total product kan kita dah buat dekat bawah. Namanya use.cat, betul? Kemudian kita ambil apa lagi? Yang syarat dia apa tadi saya kata? Mestilah data-data kategori. Masukkan age kategori, income kategori, use kategori. Ini semua IV, betul tak? Anda nak masukkan knowledge, boleh tak? Boleh. Tapi kemudian, kejap lagi. Sorry, knowledge. Knowledge pun IV juga. Ni. C1, C2 ni adalah kita punya DV. Dependent variable. Kemudian, yang itu kemudian. Boleh eh? Skin health kita ditentukan dengan dua. Satu pigmentation score, satu lagi BSA. Contohlah, ni konon-konon. Kalau salah, minta maaf eh. Siapa yang dengar video ni, minta maaf eh. I'm not the dermatologist. I'm just a mad scientist tune club. Okay. Selepas tuan-tuan dan puan-puan dah klik all this requirement, tuan-tuan dan puan-puan boleh cuba klik ke chart. Cuba klik chart. Anda boleh produce chart. Chart ni apa? Carta. Nak buat bar chart boleh, pie chart boleh, dalam frekuensi atau percentage pun boleh. Cancel lah. Saya tak nak anda buat. Saya nak anda buat jadual je. Tapi nak request boleh tak? Boleh. Bila anda masukkan data-data yang dalam bentuk 3 bulat-bulat ni ataupun dipanggil sebagai nominal scale adalah menjadi satu kesalahan untuk anda klik butang statistik ni. Menjadi satu kesalahan. Kalau anda masukkan data nominal ataupun ordinal ke dalam kotak ini, anda klik statistik. Jangan klik. Sebab dia akan bagi statistical analysis which is not right. Betul tak? Cuba awak klik butang statistik ni apa keluar? Dia ada mean, mode, median. Boleh kita kira mean untuk jantina? Tak boleh. Boleh kita kira skewness untuk jantina? Tak boleh. Itu yang saya kata salah kalau anda klik butang ini. Faham? Okey, saya ulang balik semula. Sekarang ni saya minta tuan-tuan dan puan-puan pergi kepada analyze, descriptive statistic, frequency. Masukkan semua data nominal yang independent variable. Contohnya gender. Contoh lain education. Contoh lain race. Contoh lain pandai, age.cat. Kemudian anda masukkan income.cat. Kemudian masukkan use.cat. Kemudian masukkan knowledge.cat. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan, tolong tekan butang OK. Saya tak tekan butang OK pun, tapi suruh awak tekan. Sebab apa? Sebab saya simpan Altoyol ini. Analisis descriptive bagi IV yang nominal. Nanti bila awak buat ulang kaji, awak tengok sintaks ni, awak akan faham. Okey, mula-mula Mamat ni buat analisis deskriptif dulu. So, anda boleh follow tak? Boleh. Anda cuma perlu buat apa? Perlu adjust ni dulu. Perlu adjust data set. Nampak ni? Bila anda buka je, dia akan keluar di sini data set 1. Nampak? Kalau anda buka banyak-banyak SPSS, dia akan ada tulis data set 2, data set 3. Pastikan anda ajar dulu komputer data set apa. Untuk mengelakkan kekeliruan, semuanya dikira data set 1. Okey, kalau anda nak guna sintaks saya ni, anda tukar yang ini je. Yang ini semua nanti anda tukar dengan anda punya variable. A1 gender, A3 race. Anda punya lah, ikutlah. A4 anda income, contoh. Tak sama income dengan saya kan, contoh. Tak ada masalah. Namakan dia. Sebab itu saya letakkan tadi apa? A, B, C. Ringkas. Faham eh? Kemudian tuan-tuan dan puan-puan tekan OK dah kan? Apa keluar? Tak keluar apa-apa eh. Tak keluar apa-apa tu maknanya dia telah di
diminimiskan. Cuba tengok, dia akan keluar sebagai output 1, nampak? Output 1. Dia ada gender, race, education, age category, income category, use category, knowledge category. Ada semua kan? Anda nampak di sini dia ada tulis gender, race, education, age category, income, use category, no category. Nampak ni? Senang? Sepelit second SPSS akan bagi anda. Kalau nak belajar pakai Excel boleh? Boleh? Saya belajar juga pakai Excel. Dia bagi benda yang sama juga. Tapi berpina biji mata ni. So dah dapat data yang ini, jangan risau ya. Tuan-tuan tak payah simpan pun tak apa sintaks. Ni nak simpan boleh. Tapi yang lebih bagus, saya cadangkan tuan-tuan export. Apa tu? Export. Export kan. Pergi kepada output ni tadi, pergi pada file dekat bawah ni, dia ada tulis export. Betul tak? Tekan export. Bila tekan export, tuan-tuan dan perempuan boleh exportkan kepada dalam bentuk Excel. Apa dah? Excel. Ha. Lepas tu tuan-tuan dan perempuan savekan dekat mana? Saya savekan dekat desktop. Saya bagi nama. Namanya adalah table. Table apa? Table 1. Ha. IV nominal. Okey. Boleh kan? Saya tekan save dan OK. Maka SPSS akan produsekan kepada saya satu jadual. Ha, inilah jadualnya. Nampak ni? Jadualnya telah keluar. Inilah jadual dia tuan-tuan dan perempuan sekalian. Jadual dia akan bagi dalam bentuk Excel. Kenapa saya nak minta komputer keluarkan Excel? Supaya senang saya copy and paste masuk dalam saya punya table. Okey, tuan-tuan dan perempuan, tengok ni. Cara nak masukkan data ni tadi sangat mudah. Dia ada dua cara. Satu dipanggil sebagai cara smart. Satu lagi dipanggil sebagai cara menggali kubur. So anda suka cara yang mana? Cara menggali kubur adalah seperti berikut. Anda type lah. Tengok apa dia punya bacaan, type. Contoh male 13, percentage berapa? Ini dipanggil menggali kubur. Maknanya buat secara orang susah. Ha, kalau yang bukan menggali kubur, cara dia tak payah susah-susahkan kepala otak anda. Hanya copy dan apa? Pandai. Tak payah ajar pun dah tahu dah copy paste korang ni kan? Ha, ambil semua ni copy dan paste sahaja. Sekelip mata, ianya telah selamat untuk disiapkan oleh komputer. Sebab dia komputer kan. Jadi dia punya tanggungjawab lah memberikan bacaan kepada kita. Ini cara dia. Boleh follow tak boleh follow? Ke dah follow on call dah? Jangan unfriend lagi ya. Okey, ini age category. Pastikan anda masuk pada tempat yang betul. Saya tersilap tadi. Yang ini saya dah betulkan. Income.cat. Ambil income.cat ni. Masuk dalam income.cat ni. Begitu caranya. Use category pun sama. Terpulang kepada tuan-tuan dan puan-puan ya. Kalau tuan-tuan dan puan-puan selesa dengan kaedah menggali kubur tadi, silakan. Saya tidak selesa dengan menggali kubur kerana ia melambatkan proses memasukkan data saya. Bila tak ada data, itu panggil dummy table. Bila letakkan data ni, maknanya dah nak siaplah research kita. Ooh, yo! Okay, dah. Dah nampak ke? Gelap ke terang masa depan?